Haish, pelik sangat ni. Alright guys, di video kali ni saya nak unboxing barang yang lain daripada yang lain lagi. Kat dalam kotak yang ada kat depan korang sekarang terdapat anomali ataupun kita boleh panggil sebagai brain rot. Jom kita unboxing apa yang ada dalam kotak ni. Kat dalam kotak dia bagi 8 benda ni. Okey, first kali kat sini kita ada Liri Lila Rila, Patapim, Chimpanzini Bananini, Tralalelo Tralala, Bombardino Krokodilo, Boneka Ambalabu, Il Cacto Hippopotamo dan last kali Tung Sahur. Dalam banyak-banyak anomali yang saya sebut tadi, yang mana satu favourite korang? Cuba komen kat bawah. Dan kalau korang nak dapatkan semua yang ada dalam video ni, korang boleh tekan link yang kat description. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk subscribe. Jumpa lagi di next video.